Tapi kita mesti ingat, ya, Tengku melaksanakan satu dasar politik kerjasama kaum, bukan menghapuskan perkauman dalam satu parti macam Dato' Wan. Tapi British dan rakyat Malaysia setuju dengan cara itu, termasuk juga Raja-Raja Melayu kita setuju dengan cara itu, dan akhirnya kita mewarisi satu perasaan perkauman sampai hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kalian semua. Kali ini kita akan membahas kemerdekaan Malaysia, dan mengapa Malaysia begitu kental dengan nuansa politik perkauman. Negara Malaysia adalah negara yang penuh dengan warga asing, ketimbang warga lokal Malaysia itu sendiri. Warga lokal Malaysia pun memiliki 3 kaum yang berpengaruh dalam sebuah negara Malaysia, yaitu kaum Melayu, kaum Cina, dan kaum India. Dan ketiga kaum itu pun jika di Malaysia, disebut sebagai bangsa. Bangsa Melayu, bangsa Cina, dan bangsa India. Namun apakah ada yang disebut sebagai bangsa Malaysia? Bangsa Malaysia tidak ada, mungkin hampir sama sekali tidak terpikirkan, untuk mewujudkan sebuah bangsa Malaysia, dalam sebuah negara, yang bernama Malaysia. Karena ketiga bangsa tersebut, sibuk mementingkan kepentingan kaumnya sendiri, atau bangsanya sendiri di negara Malaysia. Namun, yang selalu merasa terancam adalah kaum Melayu, atau bangsa Melayu. Karena mereka merasa kalau Malaysia adalah tanah Melayu, yang berarti Malaysia hanyalah milik kaum Melayu atau bangsa Melayu. Kaum atau bangsa Cina dan India, adalah pendatang. Dan ternyata kedua kaum atau bangsa yang dianggap pendatang itu, juga mengatakan, kalau kaum Melayu juga sama, sebagai pendatang. Yang datang dari wilayah-wilayah atau daerah yang ada di negara Indonesia. Maka dari itu tidaklah heran, jika dalam pemerintahan Malaysia masih saja sibuk dengan politik perkauman, untuk memenangkan kontestasi politik partainya masing-masing. Dengan sebuah narasi perkauman, bukan narasi kenegaraan sebagai negara bangsa Malaysia. Dan mereka saling menjatuhkan, demi sebuah kekuasaan, tanpa adanya kepentingan persatuan dan kesatuan atas nama sebuah negara. Untuk itu negara Malaysia sulit sekali untuk memiliki identitas jati diri sebagai sebuah negara. Karena masyarakat dan pemerintahnya, tidak memiliki sikap persatuan. Dari segi pemakaian bahasa kenegaraan, serta sikap persatuan dalam sebuah politik kenegaraan. Bahkan kemerdekaan Malaysia pun hasil dari bentukan Inggris, yang artinya Inggrislah yang berperan mengatur segala urusan kemerdekaan Malaysia. Mulai dari perundang-undangan, serta yang lainnya. Lalu diserahkan pada para sultan-sultan kerajaan yang ada di Malaysia untuk menyetujuinya. Dan sistem perkauman yang ada di Malaysia pun sebenarnya Inggrislah yang membentuknya. Dimulai dari sekolah perkauman, hingga dalam sebuah dunia perpolitikan. Namun setelah Inggris selesai menduduki Malaysia, dan Malaysia mendapatkan kemerdekaannya, pemerintah Malaysia tetap tidak mampu merubah semua sistem perkauman tersebut, yang telah dibuat oleh Inggris. Dan itu semua karena lemahnya pemerintah Malaysia, yang dipimpin oleh Perdana Menteri Malaysia pertama, yaitu Tunku Abdul Rahman. Jika Perdana Menteri pertama Malaysia kuat, tegas, dan cerdas dalam berpikir, mungkin sistem perkauman dan ketuanan Melayu bisa saja dihapuskan. Dan Malaysia akan memiliki identitas jati diri bangsa, untuk sebuah identitas negara bagi seluruh rakyatnya. Namun semua itu tidak dimiliki oleh pemimpin Malaysia yang pertama kali itu. Semua itu sudah terlambat, dan sudah tidak akan bisa dirubahnya lagi, apalagi untuk di zaman sekarang ini. Jika memaksakan, akan terjadi sebuah perpecahan. Dan negara Malaysia yang kecil itu akan pecah, menjadi beberapa negara. Dan inilah penjelasan Profesor Malaysia, tentang kemerdekaan Malaysia yang penuh dengan campur tangan Inggris, dalam pembentukan negara Malaysia. Ini bukan nak burukkan pemimpin, tapi menunjukkan bagaimana kita ada satu keadaan, kita dah merdeka, tetapi bagaimana Suruhanjaya Reid itu telah dipilih orang luar. Tunku Abdul Rahman bersetuju bahawa Suruhanjaya Reid itu dianggotai oleh orang luar, bukan oleh orang kita. Masa kita merundingkan Malayan Union, Dato' Wan minta supaya perundingan itu dianggotai oleh Raja-Raja Melayu, Wakil Raja-Raja Melayu dan juga UMNO. Dan dibuat di Kuala Lumpur, bukan dibuat di luar negara. Tetapi masa Tengku seorang yang sangat rileks kan. Ini semua orang tahu, bukan kita menuduh. Tapi Tengku cara berfikir dia tak sama dengan Dato' Wan. Dia anak raja, kena ingat tu. Dia anak raja dengan anak bangsawan, betul Dato' Wan bangsawan. Tapi Dato' Wan ini terkenal sebagai seorang penulis akhbar, wartawan yang terkenal melawan Sultan Ibrahim, kena buang negeri.
dan lepas tu dia pujuk Sultan Ibrahim jadi menteri besar, dia juga menyelesaikan soal pergaduhan bintang 3 ya, di apa kita kata di Muar sana, Bukit Pasir sana. So dia lain, tapi Tengku anak raja sentiasa didodoi, sejadah dibela, sejadah dibelai, sejadah dapat peruntukan kerajaan negeri sebab dia anak Sultan Kedah ya. Dan so jadi kita dapati Tengku lebih rileks dalam menguruskan kemerdekaan kita. Dilepaskan Tun Abdul Razak seorang-seorang untuk menghadiri semua mesyuarat ya, tidak ada siapa yang bantu ya, sebab perundingan itu dilakukan oleh Tengku, Tun Abdul Razak, Tan Cheng Lock. Tetapi Tan Cheng Lock tidak pergi berunding. Tan Cheng Lock pergi ke Switzerland sebab mengubatkan anaknya sakit, Tan Siew Sin, kan tak? Jadi Tun Razak lah dan wakil-wakil raja-raja Melayu, hakim-hakim berpengalaman daripada negara-negara Commonwealth ya, bukan membantu, menentukan lembagaan merdeka kita ya. Kenapa orang tempatan tak ada? Tengku memilih untuk menghantar memorandum. Raja-raja Melayu menghantar memorandum, PAS menghantar memorandum ya. Orang-orang lain, orang-orang bukan Melayu, NGO semua hantar memorandum. Kalau tak silap saya ada 131 memorandum. Tetapi yang British beri perhatian adalah kepada Perikatan Raja-Raja Melayu dan juga MCA ya, dan sebagainya. Dan akhirnya kita dapati beberapa keputusan dibuat dalam perundingan di England itu ya, Suruhanjaya bebas yang tidak ada orang tempatan, tidak ada perwakilan rakyat di situ sebab kita dah bagi kuasa itu pada Parti Perikatan dalam pilihan raya MPP 55. Wakil Raja Melayu tentu ada, tapi parti-parti lain tak ada. So, apabila keadaan itu berlaku, Tengku dapatkan Tarikh Kemerdekaan 31 Ogos ya. Tengku dapatkan kerajaan pusat dan kerajaan negeri punya pembahagian kuasa, kerajaan dan keputusan bahawa Persekutuan Tanah Melayu mesti menjadi negara Commonwealth. Itu syarat kemerdekaan kita. Maknanya kita tak boleh lepas daripada cengkraman British. Sekarang ni tak terasa dah, tapi ini kita bercakap tahun 57 ya. Ya, so British memang kontrol sebab dia tak lepaskan ekonomi dia di tanah Melayu. Kita tidak ada satu polisi menationalizekan atau mengkebangsaankan syarikat-syarikat British macam Burma buat. Ya. Apa tu kita dapati syarikat Guthrie masih lagi dimiliki oleh British, syarikat apa tu Anderson masih lagi, semua syarikat pelembangan kita yang pegang getah kita semua daripada luar, British. So kuasa ekonomi kita tak ada, sebab itu masa kita merdeka kita miskin sangat. Nak buat stadium merdeka tu kena pinjam duit British 250,000 untuk bina stadium merdeka, nak isytiharkan kemerdekaan. Betapa naifnya kita pada masa itu.